Udang mas, udang goreng butter. Bahan-bahan. Bahan-bahan butter. Ras penunggu dulu, penunggunya ras. Lepas itu baru ada udangnya. Tapi butter. Pakai chili sauce juga? Tak, tuklo kan. Oh, tak pakai chili sauce. Nah, ini tepi. Ini chili merah. Merah dan bawang merah. Ini bekas apa tuh? Ini butter nak bikin tumis. Bismillahirrahmanirrahim. Masukkan bawang dan bawang merah dan chili merah. Pakai kunyit juga. Masukkan daun Oh, kunyit. Kunyit. Sikit aja. Ya lah, kunyit aja. Ini panas kan begini. Sudah masin. Coba garam sikit. Sikit aja. Ini satu deh kalau garam aku udah jadi banget sekali. Nah, itu aja. Dah. Hari ini masakan semua simple. Orang-orang buta pun boleh masak. Orang lapar tak boleh masak ya? Marah. Ambil gambar chef tak? Ayah. Gambar chef sikit je. Alah. Oh, tak boleh ya? Nanti jatuh susuk. Apa?